Peniaga Bazar Ramadan di Kelantan disaran menawarkan menu rahmah kepada orang ramai. Ia sejajar dengan saranan kerajaan untuk mewujudkan satu Bazar Ramadan rahmah di setiap negeri. Pengarah KPDN Kelantan Azman Ismail berkata, peniaga bazar yang berminat boleh mendaftar dengan pihak KPDN dan ia akan dimasukkan ke dalam portal pihaknya. Selain mendapat promosi percuma, peniaga juga akan diberikan banting menu rahmah untuk dipamerkan. Konsep yang ditetapkan oleh kementerian, sekurang-kurangnya 30% daripada peniaga menawarkan menu rahmah. 30%. Cuma setiap kedai tak semuanya semua sekali 100% dia jual menu rahmah. Okay, mungkin ada 4-5 menu rahmah, benda itu biasa. Konsep yang kita buat ni, ramah ni, kita tak ada inisiatif daripada kerajaan langsung. Kita ada daripada peniaga kepada pengguna. Beliau berkata demikian selepas majlis perasmian Hari Pengguna Kebangsaan Peringkat Negeri Kelantan 2023 di Kota Baru.